Yang kau pergi fikir syariat tu pasal apa? Tak payah. Makcik, bulan Rejab makcik puasa. Makcik puasa. Bulan Ramadan, Ramadan tak puasa. Pasal pula? Sebab bulan Rejab ni ustaz, makcik bulan puasa tu banyak tumpahan. Bulan Ramadan tu kuih tat, kuih bangkit, kuih tidur, buat baju makcik takut tak sempat. Jadi makcik buat siap-siap bulan Rejab. Nanti bila datang Ramadan makcik tak puasa dah sebab dah buat dah tu kan. Oh boleh makcik ya? Tuhan pun faham masalah makcik. Nampaklah. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia ke tuan-tuan? Yang itu tak disuruh fikir. Dah Allah kata bulan Ramadan puasa. Kutiba alaikum musiyam. Puasalah. Hari ni orang ni tuan-tuan, dia duk fikir benda tu. Saya tak semayang. Sebab fawailul lil musallin. Binasalah orang yang solat. Saya tak solat. Oh sudah tuan-tuan. Ni hakikat makrifat terlipat mana pula ni? Sampai pada satu tahap ada pula anak murid dia tuan-tuan. Lah. Saya pun nak jadi macam tu jugaklah, rambut jenis mok. Kalau rambut pendek, saya ambil mok lah tuan-tuan ni. Apa kau ni? Kalau saya salah, jangan ikut saya. Kalau Tok Imam salah, jangan ikut Tok Imam. Sebab ikutan kita bukan Ustaz Kazim. Ikutan kita bukan Tok Imam. Ikutan kita ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang paling betul, yang paling layak kita ikut ialah Rasulullah. Soalan dia, Nabi Muhammad sembahyang tak? Nabi Muhammad sembahyang, habis tu kenapa engkau tak sembahyang? Kalau saya ikut Nabi Muhammad, tuan-tuan ikutlah saya. Tapi kalau saya tak ikut Nabi Muhammad, tinggalkan saya. Kalau Nabi pun solat, kenapa engkau tak solat? Taubat. Tak, ustaz. You belajar syariat, okey? You belajar syariat. Tapi you tak belajar hakikat, okey? Macam mana pula? Tak, macam mana? Ustaz tahu tak? Hakikat kita ni daripada mana? Kita daripada tanah lah, daripada Adam. Tak, tahulah daripada Adam. Hakikat dia kita daripada mana? Daripada Allah lah. Inna lillah, daripada Allah. Ah, tahu tak apa? Okey, satu. Hakikat yang kedua, apa yang kita buat ini adalah daripada siapa? Siapa yang menggerakkan kita ni ustaz? Allah lah. Ha, tahu tak apa? Itu hakikat. Kata dia. Jadi saya tak semayang ni ustaz. Allah yang gerakkan saya tak semayang. Oh, sudah tuan-tuan. Jadi ustaz, ustaz tak faham hakikat. Jangan mengajar saya. Tuan-tuan ambil penampak, bagi penampak. Pah. Kenapa tampak saya? Hakikatnya, saya daripada Allah. Allah yang menggerakkan saya tanpa awak tuan-tuan. Oh, bengong betul sekarang ni tuan-tuan. Oi, apa nak jadi?